Hi viewers, good evening. Dari Mess Hema Kitchen di sini. Hari ni Mess nak buat brownies ya. Jom kita ke dapur. Ini dia bahan-bahan yang disediakan. Okey. Ni Mess sediakan 300 gram dark chocolate, 200 gram brown sugar, 4 biji telur ya. Dan 100 gram tepung gandum, 30 gram coco powder iaitu serbuk koko ya. Dan di sini Mes sediakan 150 gram margarin ya. Kemudian Mes akan masukkan 1 sudu teh esen vanila. Okey, kemudian Mes nak gunakan Nutella ya. Okey, sekarang kita tengok cara macam mana nak buat. Okey, di sini Mes sediakan satu pan ya. Periuk. Kemudian Mes dah isikan air. Air kita dah mula panas. Sekarang kita boleh letakkan dark chocolate kita ya. Mes gunakan yang coins ya. 300 dark coins. Kemudian Mes nak tambahkan Mes nak tambahkan 150 gram plantar ya. Disebabkan Mes guna margarin plantar, Mes tak akan masukkan garam sebab margarin sudah ada garam. Sekarang kita double boilkan dia ya. Nampakkan bila air dah mendidih, kita gaulkan margarin dengan chocolate coin kita ya. Dark chocolate coin. Dalam panas, heat saja kita boleh cairkan ya. Tak perlu mendidihkan air. Just guna air panas sahaja. Kita boleh cairkan coklat kita. Gaul butter dengan double coin coklat kita ya. Biar yes cair ya. Nampak kan? Butter kita dah cair ya. Dengan margarin sekali. Dah cair. Sekarang kita boleh gunakan untuk buat brownies kita. Okey, sekarang di sini Mes sediakan 4 biji telur ya. Masukkan telur. 4 biji telur. Kemudian masukkan 200 gram brown sugar. Mes sediakan ya, 200 gram brown sugar masukkan. Kemudian kita akan pukul gula dengan telur ya sampai gula tu larut dengan telur. Nampak kan? Nampak kan? Kita gaul sampai gula dengan telur kita sebati ya. Biar gula kita larut dalam dengan telur. Gula perang yang Mes masukkan tadi.
Okey. Kacau selama 10 minit cukup ya. Tak perlu lama sebab gula, sebab cooking coklat kita, dark coklat kita coin tu kita akan masukkan dalam adunan ni. So mudah cair gula kita nanti. Okey, sekarang Miss nak masukkan 1 sudu teh esen vanila ya. Okey, gaul. Okey, sekarang di sini Miss ada sediakan Nescafe Gold ya. Kita masukkan sedikit air panas ke dalam Nescafe ini. Satu sudu besar, dua sudu besar, tiga sudu besar, lagi satu sudu. Okey, sekarang kita masukkan dark coklat kita ya ke dalam telur dengan margarin yang telah dipukul tadi. Masukkan cooking coklat. Sangat panas ya, sebab dark coklat ni mudah keras. Sebab tu sementara panas-panas kita kena tuang dalam adunan tu. Okey, selepas masukkan dark coins coklat kita, gaul ya. Sementara panas tu kita kena masukkan. Kemudian kita mes nak masukkan Nescafe Gold ya. Dengan 3 sudu air panas, mes dah cairkan. Sekarang masuk dalam adunan tu. Kemudian gaul. Okey, di sini 100 gram tepung gandum dengan 30 gram cocoa powder ya. Kita ayak dalam ke dalam adunan ni. Ayak je, sekali je ayak-ayak. Ayak tepung dengan cocoa powder kita. Okey, sekarang gaulkan. Sebab cooking coklat ni double coin tadi kalau sejuk kan dia cepat keras. Sebab tu kita kena cepat-cepat dalam proses ni. Tak boleh tunggu lama-lama. Okey, di sini Miss sediakan almond powder ya. Yang ni Miss ikut suka kita ya. Nak masuk ke tak nak masuk. Miss nak, so Miss masukkan.
Yang tu 3 sudu besar ya, Miss guna serbuk almond. Nampak kan? Kalau tepung yang kita gaul tadi dah macam ribbon, kita boleh tuangkan ke dalam adunan adunan yang kita sediakan ya. Okey, di sini Miss sediakan satu tray ya. Besar 8 kali 8 ya. Okey. Sapukan butter, sedikit butter ya, sedikit sahaja ya, supaya ke parchment paper kita akan melekat ya. Jangan mudah, senang kita nak tuang adunan brownies kita nanti. Sekarang kita boleh letakkan parchment paper kita ya, yang saya sediakan. Okey, letakkan parchment paper ya. Alaskan parchment paper kita dekat tray. Okey, di sini Miss dah sediakan tepungnya. Ni dia adunan kita ya. Kalau dia dah keluar macam ribbon ni, kita boleh tuang ke tray yang disediakan. Okey. Sekarang Miss nak masukkan ke tray ya. Dah sapu pelantar semua dekat parchment paper. Okey, di sini Miss dah tuangkan ya adunan brownies kita. Dalam tray ni kita hentak sekejap-sekejap ya, bagi ia sebati. Okey, sekarang Miss dah sediakan oven dekat sini. So kita masukkan adunan kita ke dalam oven ya. Okey. Letak temperature 180. Kita masak selama setengah jam ya, iaitu 30 minit sahaja. Kalau tak masak, kita cucuk dengan lidi. Kalau tak masak, baru kita tambah 5 minit lagi. Sekarang Miss nak letakkan 30 minit sahaja. Oven kita dah masak ya brownies kita. Kita tengok ya, dah masak ke belum, sebab saya Miss letak tadi 30 minit ya. Miss ambil satu lidi. Nampak kan lidi macam ni? Kita cucukkan dekat brownies kita.
tak melekat. So brownies kita memang dah masak. Kita boleh keluarkan dan rehatkan, sejukkan dia. Mes letak setengah jam cukup ya. Biarkan brownies kita sejuk. Okey, kek kita dah, brownies kita dah sejuk ya. Mes keluarkannya dari parchment paper. Kita angkat perlahan-lahan ya. Kemudian mes nak balikkan tray ni. Mes nak letakkan kek ni atas ni. Okey, nampak ya. Sekarang kita kena keratkan dulu baru kita letak Nutella kita ya. Nutella kita baru kita hias dengan Nutella dengan Mes nak hiaskan dengan love manis ni. Okey, sekarang Mes nak potongkan kek ni dulu. Ambil pisau ya. Kita ambil ukuran besar mana ikut suka kita ya. Nampak kan? Mes tak nak rendam pisau ni dekat air sejuk. Takut kek nanti kita letak dalam betul sejuk cepat rosak. Nampak kan? Brownies kita. Kerat kan? Nampak kan? Mes keratkan kek brownies kita dulu ya. Dia memang sangat lembut. Sebab kek ni kita akan simpan dalam peti sejuk. Okey. Dah siap. Okey, di sini mes letak dalam icing. Plastik icing ya. Mes masukkan Nutella dalam ni. Sekarang Mes nak hias kek kita. Nampak ya? Bagi ia cantik. Di atas Nutella kita hiaskan dengan love ya. Ini permintaan anak saya ya. Okey. Ikut suka kita, kita nak buat macam mana. Okey. Kita hiaskan kek brownies kita. Okey, ini dia kek brownies kita ya. Sangat lembut ya. Atasnya Mes hiaskan dengan Nutella. Dengan love ya. Manisan hiaskan macam tu je. Okey, ini dia kek. Sangat lembut ya. Okey. Selamat mencuba di rumah ya. Dari Mes.